两个过来了够用啊，Kalau ada rengkul pada beri rengkul ni. Pak Noh tu kan. Di Noh tu mi. Lampung. Gerak Lampung, woi. Ya Lampung, gerak Lampung, eh Lampung. Wah, dah, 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 dah. Kami ya, kami ya. Bye toy. Mà có yêu cái hình điểm cho lại. Nhà là mua.
tu kan. Oh, ada rambu. Rambu enggak muncul. Kayak bawah itu, bawah. Oh, ada rambu. Boleh pada ribu, boleh pada ribu. Boleh ada kan. Nampak bawah ya. Nampak. Wow, luar biasa hasil hari ini. Kau boleh.